guys, welcome back bergemes ya. Kenapa bergemes? Sebab aku dekat apa nama ya? Balkoni hotel. Today's video aku just buat another vlog. Aku bercuti dengan family aku dekat Everton, dekat Pulau Kerry. Aku baru buat intro, sorry ya. So kita move on ke video yang aku dah record dari semalam sampai hari ni. Aku sebenarnya nak siap-siap nak balik dah ni. Ha, nak balik kau baru buat intro, tak faham masalah. So, let's go. Laju. Dede boy. Peminat YouTuber nombor 1 gaming. So now, sekarang kita orang dekat tapi macam park untuk extreme, I don't know. Tapi macam taman lah lebih kurang. Oh my god, lecak. Mak tepi sikit, dia nak pijak nanti. Goyang, lagi. Yes, Aira made it. Yay. So, baru lepas main macam obstacle things. Ha, tak ada rekod pun sebab macam payah nak rekod. So, yep. So, sekarang dekat pagar sesat. So, 2, 3. Set lari. Asal nak lari? Korang. So kita punya strategi keep steady. Oh, pagar mati. Anis ni. Okay, sekarang dah berpisah dengan mak. Wait.
Tak tak. Salah jalan. Eh tak boleh jalan lah. Nampak dia. Salah jalan. Mak dah keluar dah. Yes. Yes sir. Okay, dia macam naik motor je, just pulas ni. Let's go. Aku ketinggalan gila sebab tadi aku stop ambil kamera. Okay, let's go. Guys, dah alang-alang kita buat intro, kita buat ending sekali. So, tu je. Aku tak tahu dia punya ending macam mana sebab aku pun baru nak balik. Korang dah tengok aku balik. Gitu. Dia pendek je, 2 hari je. Tapi sangat fun sebab banyak aktiviti. So, korang, aku sangat recommended untuk korang pergi. Tapi, maybe korang boleh tunggu for quite some time. Sebab dia orang tengah renovate lagi dalam ni. Banyak lagi dia orang nak tambah. Macam kat situ. Nampak construction sana. Sini dah okey lah. Construction yang sebelah sana memang banyak construction. So but that's it. Thank you guys for watching and yep, don't forget to subscribe. Aku jarang cakap kan, tapi tak apa. Don't forget to subscribe and like this video. Thank you.